semua, saya happy ni nak bagi tahu pelajar PT Skills telah menjalankan aktiviti praktikum mereka dengan menyediakan jamuan minum petang. Jom kita tengok pelajar menyediakan dessert dan appetizer. Let's go! Kisah halus kuih cara manis, our food make with love, sapu minyak pada acuan, buffet servis kami dengan bertemakan layu klasik. Sedapnya. Lepas tu kita present cantik-cantik, okey? Ada roti jala, muffin pisang choco chip, sagu gula Melaka, lempeng dan kuih cara manis. Dan dah siap. Okey, sambung part 2.